Musim perayaan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA terus mempergiatkan operasi penguasaan. Laporan lanjut bersama wartawan Nur Hidayah Anwar meninjau pemeriksaan berkala yang dilakukan oleh penguasaan SPA di Terminal Bersepadu, Bas Selatan. Terima kasih rakan menyampai di Angkasa Puri dan saya kini berada dalam sebuah bas di TBS ini yang akan meneruskan perjalanan ke Johor Bahru. Dan seperti yang dimaklumkan, operasi bersepadu ini turut melibatkan beberapa agensi daripada Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR. Bagi SPAD atau SPAD di sini, penguatkuasaan dilakukan antaranya merakumi pemeriksaan permit syarikat, bas jadual dan jadual perjalanan serta tambang bas. Dan sebentar tadi, sebuah syarikat bas telah dikenakan tindakan kompaun kerana gagal mematuhi tambang dan jadual perjalanan serta gagal mengemukakan permit kenderaan yang sah. Dan untuk setiap kesalahan berkenaan, syarikat bas terbabit dikenakan kompaun minimum RM500. Penguasaan secara intensif selama 21 hari ini secara bersepadu bermula sejak 22 Jun lalu. Dan untuk sepanjang musim perayaan ini, seramai 384 pegawai penguatkuasa SPAD turun padang menjalankan operasi termasuk pemeriksaan di kaunter-kaunter tiket dan dokumen di 40 terminal bas seluruh semenanjung Malaysia. Dan SPAD telah meluluskan kira-kira 5,000 bas ekspres beroperasi untuk musim perayaan Aidilfitri ini. Dan setakat itu sahaja laporan saya daripada Terminal Bersepadu Selatan dan kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri.